Oke, kita mulakan surah Luqman mulai ayat 12. Boleh catat mana? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Ataina, telah kami berikan. Luqmana, akan Luqman. Al-hikmata, akan hikmah. Bahawa ushkur, bersyukurlah oleh engkau. Lillahi, kepada Allah. Waman, dan barang siapa yashkur, ia bersyukur. Fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain. Maka sesungguhnya tidak lain. Yashkuru, ia bersyukur. Linafsihi, bagi dirinya. Waman, dan barang siapa kafara, telah kafir ia. Fa'innallaha, maka sesungguhnya Allah ghaniyun, amat kaya. Hamidun, lagi amat terpuji. Ayat 13. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia. Luqmanu, oleh Luqman. Li abihi, kepada bapanya. Wahuwa, walhal ia. Ya'izuhu, ia menasihati akannya. Ya bunayya, wahai anakku. La tusyrik, jangan engkau sekutukan. Billahi, akan Allah. Inna syirka, bahwasanya syirik, la zulmun, sungguh satu kezaliman. Dalam braket, dosanya. Azim, amat besar. Baik, kita ulang semula daripada ayat 12 surah Luqman. Dan ini baru masuk cerita berkaitan dengan menyebut Luqman, sesuai dengan tajuk surah dia, surah Luqman. Luqman ini adalah seorang yang soleh. Dia bukan nabi atau rasul,
tapi dia adalah seorang yang soleh. Ya, seperti juga ya sebutan-sebutan ya Ali Imran, ya mengenai Imran, ya begitu juga dengan Maryam. Semua itu ya dikenal sebagai ya, orang-orang yang soleh. Jadi Allah telah mencatatkan cerita ini dalam Al-Quran ya sebagai pengajaran dan panduan untuk mereka yang membacanya. Walaqad ataina Luqman al-hikmah, dan demi sungguhnya telah kami berikan akan Luqman akan hikmah. Hikmah adalah kebijaksanaan. Hikmah adalah ilmu. Jadi orang yang ya, makin banyak membaca Al-Quran dan faham Al-Quran, maka bertambah hikmahlah dia. Mana bertambah ilmunya dalam hal agamanya. Begitulah dengan Luqman ini, Allah telah memberikan ilmu dan agama. Anishkur lillah, bahawa bersyukurlah oleh engkau kepada Allah. Jadi ilmu itu mengajak supaya kita jadi seorang yang tahu bersyukur kepada Allah. Macam mana Luqman, orang yang tahu bersyukur kepada Allah, sehingga dicatatkan ceritanya dalam surah ini. Wa may yashkur, dan barang siapa ia bersyukur, fa innama yashkuru li nafsi, maka sesungguhnya tidak lain ia bersyukur bagi dirinya. Kita bersyukur atas nikmat yang Allah telah berikan kepada kita. Jadi kesyukuran itu sebenarnya akan pulang kepada kita berupa pahala yang Allah telah berikan, yang Allah akan berikan kepada kita. Jadi ya, tidaklah sia-sia kita mensyukuri Allah. Kita mengucapkan alhamdulillah, ya Allah telah mengganjari buat kita dengan ucapan alhamdulillah itu. Wa man kafara, dan barang siapa telah kufur, ya tak tahu nak bersyukur, artinya kufur. Ya, orang tak tahu nak bersyukur, itu maknanya kufurlah dia. Fa innallaha ghaniyun hamid, maka sesungguhnya Allah amat kaya lagi amat terpuji. Kalau kita kufur, apalah faedahnya? Ya, langit bumi milik Allah, kita pun milik Allah, yang kita ada pun milik Allah. Allah yang kaya, bukan kita. Allah tetap terpuji, ya, sebab langit dan bumi milik dia, dan isinya juga milik dia. Jadi rugilah kalau siapa kufur, ya, sebab tidak mengurangkan kedudukan Allah. Sebab Allah itu maha kaya, Allah maha terpuji. Yang rugi diri sendirilah kerana tak syukur nikmat, ya, itu kufur. Jadi dalam hal ini mengajak kita supaya jadi manusia yang tahu berterima kasih, bersyukur atas nikmat yang Allah telah berikan. Wa idh qala Luqman libnihi, dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Luqman kepada anaknya. Dia nasihatkan anaknya. Wa huwa ya'izuhu, dan ia menasihati akannya. Dia menasihati anaknya. Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, jangan engkau sekutukan akan Allah. Inna syirka la zulmun azim, bahwasanya syirik itu sungguh satu kezaliman yang amat besar. Yang dimasukkan satu kezaliman yang amat besar, mana dosanya ia amat besar, ya, itulah maksudnya. Jadi nasihat yang pertama, Luqman memberi nasihat kepada anaknya, iaitu jangan sekutukan Allah. Sebab syirik ini bukan seperti dosa besar lain. Dosa besar lain diminum arak contohnya, maka dosanya itu hanya berkisar kepada kesalahan, dia minum arak, ya. Tetapi
Dosa besar yang berkaitan syirik ini, dia menghapuskan amal-amal yang lalu. Sebab itu rusaknya amal kita ya kerana syirik. Ya. Sebab nila setitik santan sebelanga rusak. Jadi begitulah misalannya atau perumpamaannya. Ya. 60, 70, 80 tahun contohnya kita beramal. Di hujung usia kita sekutukan Allah. Maka habislah amal kita daripada awal yang kita lakukan. Inilah rusaknya amal disebabkan syirik. Sebab itu awal-awal Luqman menasihatkan anaknya supaya jangan sekutukan Allah. Kalau minum arak, dia tak menghapuskan dosa lain. Ataupun dosa-dosa besar yang lain. Dia tidak menghapuskan amalan-amalan yang dulu. Hanya dia berdosa dalam hal itu. Itu dikatakan syirik ni bahaya. Dia boleh menghapuskan dosa puluhan tahun yang kita amalkan. Sebab itu jangan sekutukan Allah, jangan duakan Allah. Baik, itu sambung lagi ayat seterusnya, iaitu ayat yang ke-14. Wa wassayna, dan telah kami wasiatkan. Dan telah kami wasiatkan al-insan kepada manusia biwalidayhi, dengan kedua ibu bapanya. Hamalathu, telah mengandung ia akannya. Telah mengandung ia akannya. Ummu, oleh ibunya. Wahnan, berkeadaan lemah. Ala wahnin, atas kelemahan. Wa fisaluhu, dan cerai susunya. Fi amaini, pada 2 tahun. Anwahu, ushkur, bersyukurlah oleh engkau. Li, kepadaku. Wali walidaika, dan kepada kedua ibu bapa engkau. Dan kepada kedua ibu bapa engkau. Ilayya, kepadaku. Al-masir, tempat kembali. Saya mak semula ya. Wa wassayna, dan telah kami wasiatkan. Kami di sini Allah. Dan jadi wasiat daripada Allah ini adalah perkara yang jadi wajib. Ia berupa perintah. Jadi boleh kadang orang menterjemahkan dan telah kami perintahkan. Itu tidak salah. Sebab wasiat ini daripada Allah.
Jadi dan telah kami wasiatkan kepada manusia, kepada insan. Ini Allah. Artinya ialah Allah perintahkan kepada insan atau manusia biwalidaihi, ya, dengan kedua ibu bapanya. Allah wasiatkan, ya, terhadap kedua ibu bapanya. Sebab apa? Hamalatu ummuh, telah mengandung ia akannya oleh ibunya, wahnan ala wahnin, ya, keadaan lemah atas kelemahan. Kalau bahasa, ya, keadaan lemah atas kelemahan, kalau kita susunkan maksud ialah ia lemah bertambah lemah. Itu maknanya, ya. Lemah bertambah lemah. Kandungan itu makin lama makin berat. Ya, makin nak bersalin lagilah makin berat. Itu dikatakan sebagai wahnan ala wahnin. Ya. Ibunya telah mengandung, ya, lemah bertambah lemah. Wa fisaluhu, dan cerai susunya fi amaini, pada 2 tahun. Ya, dalam 2 tahun baru, ya, pisah susu. Ya. Anishkur, bahawa bersyukurlah oleh engkau li kepadaku, kata Allah Ta'ala. Wali walidaika, dan kepada kedua ibu bapa engkau. Wa ilayyal masir, ilayyal masir, kepadaku tempat kembali. Artinya, ya, keredaan kedua ibu bapa adalah keredaan Allah. Ya, kalau kita tidak baik, ya, atau kita durhaka kepada dua ibu bapa, ya, kita tidak akan mendapat keredaan daripada Allah. Jadi begitulah Allah katakan anishkurli wali walidaika. Tengok, disambung dengan wali walidaika. Ya. Suruh bersyukur kepada Allah, ya, dan bersyukurlah kepada kedua ibu bapa engkau. Ya, berterima kasihlah kepada kedua ibu bapa engkau yang telah, ya, membesarkan engkau. Ilayyal masir, kepada kulah tempat kembali. Ayat yang ke-15, wa'in, dan jika. Jahadaka, telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau. Telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau. Kalau satu jahada, tapi ni dua, jahada ada alif. Itu maknanya berdua. Ya? Tanda berdua alif dia tu. Jahada, ya. Telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, ala, atas, an, bahawa, tusyrik, engkau, bahawa engkau sekutukan, bi, terhadapku, terhadapku, ma laisa, apa yang tidak ada, laka, bagi engkau, bihi, dengannya. Bihi, dengannya, ilmun, pengetahuan. Fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maka jangan engkau taati akan keduanya. Keduanya itu huma.
Wasahib huma, dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Dalam bracket bergaul lah, ya. Dalam bracket bergaul lah. Itu yang maksud sahabat. Fid dunia, di dunia. Ma'rufah, dengan baik. Wattabi', dan ikutlah oleh engkau. Sabila, akan jalan. Man, orang yang. Anaba, telah kembali ia. Ilayya, kepadaku. Suma, kemudian. Ilayya, kepadaku. Marji'ukum, tempat kembali kamu. Fa'unabbi'ukum, maka aku khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Saya mas mula ya. Di sini wasiat daripada Allah, bukan kata Luqman ya. Yang kata Luqman yang tadi ayat yang ke-13. Ya, kemudian ya, ini wasiat dari Allah lagi. Yang atas tu kita suruh ya, mensyukuri, berterima kasih kepada orang tua. Ya, yang selanjutnya wain jahadaka, dan jika telah bersungguh-sungguh ia berdua kepada engkau, ala antusyrika bi, ya, atas bahawa engkau sekutukan dengan, ya, denganku, ma laisa laka bi ilmun, apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan. Fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Di sini nak memberitahu, terkadang orang tua kita ni ya dah muslim atau dah beriman, dan terkadang orang tua kita ni di antara orang tuanya belum Islam. Jadi ya, walaupun belum Islam, dalam Islam ni ya, si anak ini kena juga berbuat baik dengan orang tuanya, walaupun orang tuanya lain agama ya. Nah, si anak ni muslim, ayahnya tidak muslim. Kemudian si orang tua ni dia menyuruh, sungguh-sungguh menyuruh supaya sekutukan Allah. Yang hal ini tidak boleh ditaati. Allah sendiri memberitahu jangan engkau taati kepada keduanya. Contohnya ya, si Acong ni dia dah masuk Islam, mak bapaknya tak masuk Islam. Kemudian dia balik ya, sebagai anak baliklah tengok orang tuanya. Ya, sampai dekat maghrib ya, kemudian si orang tuanya cakap, Acong, tolong pasang-pasang colok tu. Ya, colok tu pasang ya. Contohnya suruh pasang colok. Hal yang demikian adalah syirik ya.
maka kita tidak boleh taati. Cara kita tidak boleh taati, kita kena bagi tahu dengan orang tua kita. Contohnya, saya dah masuk Islam. Jadi saya dah masuk Islam, saya tak boleh lagi pasang-pasang colok ni. Ini salah dalam agama saya. Tapi kalau suruh yang lain tak apalah. Ataupun pada hari raya orang tua yang bukan Islam ni dia mengajak ke tokong contohnya atau ke kuil. Maka pada masa itu si anak jangan taati. Saya dah Islam, saya tak boleh pergi tokong lagi, tak boleh pergi kuil lagi. Jadi kalau yang lain bolehlah. Yang ni tak boleh dalam agama yang saya anuti. Jadi dia kena maklumkan, yang hal macam ni jangan taati. Allah memberitahu. Sebab hal ini ia memaksa mempersekutukan Allah. Jadi jangan diikuti. Kalau kurang makan dibagi makan, sakit dibagi ubat, dia bawa ke klinik dan sebagainya, itu tidak ada salahnya walaupun orang tua belum Islam. Wasahibhuma, dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya di dunia ma'rufah, di dunia dengan cara yang baik, dengan baik. Maknanya bergaul, sahabat ni yang bergaul. Walaupun mak bapaknya tidak Islam, tapi hendaklah bergaul, gauli mereka dengan baik di dunia ini. Sama ada dia mati nak masuk Islam atau tidak, itu bukan paksaan si anak. Tapi si anak bertanggungjawab untuk menghubungkan silaturahim dengan kedua orang tuanya. Macam mana kita tengok mereka yang berpelajaran, masuk Islam yang berpelajaran, kita tengok mereka walaupun sudah Islam, tapi tengok mereka masih jumpa orang tuanya, berbaik dengan orang tuanya. Walaupun orang tuanya tak nak masuk Islam, tapi dia tetap sayang dengan orang tuanya. Jadi itu sebenarnya kehendak Islam. Terkadang juga terbuka hati orang tuanya kerana si anak ni, akhlak anak ni sejak masuk Islam cukup baik, cukup hormat. Maka orang tuanya pun terpesona dengan agama yang dianuti anaknya. Lalu dia pun masuk Islam. Ada setengahnya macam tu. Jadi si anak ni kena tunjukkan akhlak yang baik pada kedua orang tuanya. Jangan kita pula berpelajaran begini. Tak boleh, kita tak boleh campur lagi orang tua kita. Sebab orang tua kita dah tak Islam lagi. Kita dah terputus hubungan dengan mereka. Ini salah. Jangan kita ajarkan orang-orang yang dah Islam pula suruh berpisah terus dengan orang tuanya. Salah kita. Dalam Quran suruh kita gauli mereka di dunia dengan pergaulan yang baik. Baik, kemudian wattabi sabila man anaba ilayya, dan ikutlah oleh engkau akan jalan orang yang telah kembali kepadaku. Maknanya ikutlah jalan-jalan orang yang beriman. Orang yang kembali ni orang yang bertaubat. Mana orang yang tak nak taubat, yang jahat, jangan ikut. Ikutlah jalan orang-orang yang baik, yang kembali kepada Allah. Macam tu. Summa ilayya marji'ukum, kemudian kepadaku tempat kembali kamu. Fa unabbiukum, maka aku khabarkan kepada kamu bima kuntum ta'malun, dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Mana tidak akan lari, kita akan balik kepada Tuhan juga, dan besok akan diberitahu segala kerja kita di dunia, segala kebaikan atau keburukan kita di dunia. Itulah yang diberitahu oleh Allah Ta'ala. Lagi, ya bunayya, ini balik kepada Luqman semula, menasihatkan anaknya. Ya bunayya, wahai anakku, innaha, bahawasanya ia, innaha, kalau tak ada lam, kita letakkan sesungguhnya. Sesungguhnya ia. Intaku, jika ia ada.
Miskola setimbang. Habbatin satu biji. Min daripada khordalin sawi. Fatakun maka ia ada fi sohrotin pada batu besar. Atau fis samawati di langit-langit. Atau fil ardi di bumi. Ya'ti ia datangkan. Biha dengannya. Allahu oleh Allah. Innallaha sesungguhnya Allah latifun amat lembut. Khabir lagi amat mengetahui perkhabaran. Baik. Simak semula ayat 16. Ya bunayya, wahai anakku. Innaha intaku misqala habbatin min khardalin. Sesungguhnya ia, jika ia ada setimbang biji daripada sawi, maka ia ada pada batu besar. Au fis samawati atau di langit-langit, au fil ardi atau di bumi. Ya'ti bihaullah, ia datangkan dengannya oleh Allah. Innallaha latifun khabir, sesungguhnya Allah itu maha lembut lagi amat mengetahui perkhabaran. Ini Luqman menasihatkan anaknya. Meskipun amal itu kecil, sekecil biji sawi. Ya, sawi ni kita beli besar. Kalau tengok bijinya tahu tak? Ya Allah, halusnya biji dia. Ya. Rasa nak pegang satu ni rasa tak terpegang sebab terlampau halus. Ya. Macam itulah halusnya biji sawi. Ya. Bila jadi pokok, Masya Allah, besar pokok dia. Ya. Tapi tak padan dengan dia punya benih dia, biji dia cukup halus, macam debu. Ya. Meskipun kecil macam tu, berada dalam batu besar ataupun di langit atau di bumi, semua akan datang kepada Allah. Sebab Allah bersifat latif. Sifat latif Allah Ta'ala ni, kita teringat Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf sudah terpisah dengan keluarganya lebih puluh tahun. Berpisah dengan keluarganya. Tapi Allah di situ dalam ayat itu Allah letakkan apa? Sifat latif. Sifat latif pun diletakkan. Kenapa? Kita rasa sukar nak berjumpa. Mana Nabi Yusuf takkan pada logiknya sukar nak jumpa kepada keluarganya. Dan keluarganya pun dah menganggap Yusuf dah mati. Jadi ia sudah kehilangan atau terputus hubungan. Tapi sifat Allah yang Maha Latif tadi telah mempertemukan Nabi Yusuf dengan keluarganya, dengan adik-beradiknya, dengan ibu bapanya. Inilah sifat latif, kalau nak tahu.
Macam mana latif Allah Ta'ala? Artinya begitu lembut dan seni Allah Ta'ala. Sebab Allah mengetahui segala berita, segala perkhabaran. Jangan sangkakan Allah tak tahu. Satu biji benih sawi pun, ya Allah boleh datangkan dia. Walaupun berada di tempat yang luas. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-17. Ya bunayya, wahai anakku. Ayat 17 ya. Ya bunayya, wahai anakku. Aqim, dirikanlah oleh engkau. As-salata, akan solat. Wa'mur, dan suruhlah oleh engkau. Dan suruhlah oleh engkau bil ma'ruf, dengan kebaikan. Wanha, dan laranglah oleh engkau. Anil mungkar, dari kemungkaran. Wasbir, dan bersabarlah oleh engkau. Ala, atas, ma, apa yang asobaka, telah menimpa ia akan engkau. Inna, sesungguhnya. Zalika, itu. Min, daripada. Azmi, seteguh-teguh. Al-umur, urusan. Baik, saya masuk mula. Ya bunayya, kata si Luqman kepada anaknya, aqimis solah, dirikanlah oleh engkau akan solat. Ya, jadi menyuruh anaknya supaya mendirikan solat. Sebab solat itu kan tiang agama. Kalau tak didirikan, ya runtuhlah agama si anak. Ya. Jadi ya dirikanlah solat. Wa amur bil ma'ruf, dan suruhlah oleh engkau dengan ya kebaikan atau dengan berbuat baik. Suruh perkara-perkara yang ma'ruf, ya. Wa naha 'anil munkar, dan laranglah oleh engkau dari ya kemungkaran. Mana perkara-perkara yang mungkar, ya engkau larang, engkau cegah, ya. Wasbir, dan bersabarlah oleh engkau ala ma asabaka, atas apa yang telah menimpa ia akan engkau. Kadang menyuruh orang buat baik pun kita dipersalahkan. Ya, kalau kita menyuruh yang mungkar pun, melarang yang mungkar, ya, kita jadi mangsa. Jadi oleh itu sabarlah. Ya, semua itu akan menimpa. Baik kita menyuruh baik pun, ya, kena kat kita. Ya, melarang mungkar pun kadang kena kat kita, ya. Jadi dinasihatkan anaknya, sabarlah. Ya, apa-apa yang menimpa terhadapmu. Inna zalika min azmil umur. Ya, sesungguhnya itu daripada seteguh-teguh urusan. Itulah ya urusan yang paling teguh, ataupun ya ketetapan perkara yang diperintahkan. Ya. Baik, ya, kita tandakan sampai ayat 17. Ya. Rasanya kita nak sambung dengan pelajaran sorof kita. Jadi pelajaran sorof kita tengok yang akhir sekali, ya. Yang akhir sekali. Bilangan ke apa tu? Cuba tengok. (23). Okay. Kita nak mengulang kaji yang bilangan 23, ya. Kita nak ulang kaji balik.
Nanti saya akan hantar yang baru lah, bilangan itu 4 pula. Baik, tasriful misal, iaitu bab rubai. Rubai ini maknanya ia dia 4 huruf. Jadi wazan dia ialah af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu, daripada fa'ala tambah alif jadi ya af'ala, jadi 4 huruf. Itu namanya rubai. Jadi kerana kita punya pelajaran ni bab-bab yang mu'tal, iaitu di dalam fi'il ada huruf mu'tal, huruf lemah. Iaitu contoh ialah aujaba. Aujaba ya, iaitu waw jimba, daripada perkataan wajib, waw jimba. Jadi waw tu huruf mu'tal, huruf lemah. Kemudian jadi 4 huruf tambah alif, jadi aujaba. Daripada wajaba jadi aujaba. Aujaba yujibu ijaban, aujib la tujib, mujibun mujabun, mujabun mujabun, ujiba yujabu. Dengan makna ia mewajibkan. Daripada perkataan wajib jadi mewajibkan. Kalau makna buat, membuatkan. Kalau makna ia pergi, mempergikan. Macam itulah. Rubai ini kita kena menambahkan makna yang melampau. Kalau turun, menurunkan. Macam tu. Kalau makna asal turun, jadi menurunkan. Jadi itu peranan rubai. 4 huruf. Baik, sekarang kita teruskan dengan tamrin lagi. Ulangan tamrin yang nombor 1. Aujada. Mudhari'nya apa? Aujada. Aujada yujidu. Masdarnya? Ijadan. Amarnya aujid. Nahi la tujid. La tujid. Sebab 4 huruf ni dia punya fi'il amar dia mesti baris dhammah Fi'il nahi mesti baris dhammah menunjukkan dia 4 huruf. Dia ikut mudhari'. La tujid. Isim fa'il mujidun, isim maf'ul mujadun. Makan mujadun, zaman mujadun. Madhi majhul ujida, mudhari' majhul yujadu. Yang kedua, auhada, hanya atas aujada ni auhada. Daripada wahid. Wahid mana satu, sendiri. Wahada. Baik, auhada menyendiri maknanya. Aujada tadi mengadakan, ini auhada menyendiri. Mudhari'nya apa auhada? Auhada yuhidu, masdarnya ihadan. Amar auhid. Nahi la tuhid. Isim fa'il muhidun, isim maf'ul muhadun. Makan muhadun, zaman muhadun. Alat alat ada. Madhi majhul uhida, mudhari' majhul yuhadu. Okey. Nombor 3, mana menyebutkan aurada. Aurada mudhari'nya yuridu, masdarnya irodan. Amar aurid. Nahi la turid. Isim fa'il
Muridun isim maf'ul. Muradun makan. Muradun zaman. Muradun madi majhul. Urida mudhari majhul. Yuradu. Itu mana menyebutkan. Nombor 4, mewariskan. Aurasa. Aurasa mudhari'nya yurisu. Masdarnya irosan. Amar auris. Nahi la turis. Isim fa'il. Murisun isim maf'ul. Murasun makan. Murasun zaman. Murasun madi majhul. Urisa mudhari majhul. Yurasu. Okey, nombor 5 maknanya menyampaikan daripada wasala, wasal sampai. Jadi ausala menyampaikan. Ausala mudhari'nya yusilu, masdarnya isolan. Amar ausil. Nahi la tusil. Isim fa'il. Musilun isim maf'ul. Musalun makan. Musalun zaman. Musalun madi majhul. Usila mudhari majhul. Yusalu. Okey, nombor 6 makna mengikatkan. Ia mengikatkan. Ausako mudhari'nya yusiku, masdarnya isakon. Amar ausik. Nahi la tusik. Isim fa'il. Musikun isim maf'ul. Musakun makan. Zaman madi majhul. Mudhari majhul. Yusaku. Okey. Sekarang letak satu makna yang nombor 5, menyampaikan. Kalau madi apa? Telah menyampaikan ia. Kalau mudhari, ia menyampaikan. Kalau masdar, penyampaian. Amar, sampaikanlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau sampaikan. Isim fa'il, yang menyampaikan. Isim maf'ul, yang disampaikan. Makan, tempat menyampaikan. Zaman, masa menyampaikan. Madi majhul, telah disampaikan. Ditambah telah disampaikan ia. Mudhari majhul, ia disampaikan.
Nah, Madi majul ni dia saing dengan madi ma'ruf. Kalau madi ma'ruf telah. Kalau madi majul telah di. Macam tu. Ya. Kalau mudhari pun ingat mudhari ma'ruf. Kalau mudhari ma'ruf iya. Kalau mudhari majul iya di. Kalau ia menyampaikan, ia disampaikan. Ya. Ia disampaikan. Ya. Begitulah ya dia punya ulangan-ulangan ya, mudah-mudahan dapat kita ingatkan kembali dan semoga ya kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Dan untuk akan datang ada latihan yang ke-24 ya. 24 masih lagi bab rubai dan saya dah hantar, boleh nanti semak baliklah dalam grup tu ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.